Muhammad Tambun. Terima kasih Datin Ketua. Kita semua sedar yang kita sedang berpindah daripada poin A kepada poin B. Yang dimaksudkan dengan poin A adalah masa kini dan poin B adalah pada masa akan datang. Apakah harapan rakyat pada masa hadapan? Isu kita masa kini adalah bahawa terdapat jurang yang begitu luas antara orang yang berpendapatan tinggi yang bilangannya kecil daripada nisbah rakyat dan mereka yang berpendapatan rendah yang begitu ramai. Dalam Gini koefisien, kedudukan kita 46.2%. Antara tertinggi, itu jarak antara kaya dan miskin itu jauh. Dan kalau kita lihat dari segi pemberian BRIM, berapakah bilangan isi keluarga di negara kita? Dan yang dapat BRIM itu adalah sebahagian besar daripada penduduk kita. Dan jika kita lihat dalam konteks pembayaran cukai, pekerja kita 14 juta yang bayar cukai hanya 2.4 juta, mana 17%. Kalau kita lihat dalam konteks itu, maknanya sebahagian besar rakyat kita ni adalah mereka yang berpendapatan rendah. Kita tahu, Datuk Ketua, bahawa pertumbuhan GDP kita 4%. Itu kita lihat dari segi statistik. Kita harus buat satu kajian kualitatif. Antara faktor terbesar dalam sumbangan pada GDP adalah private consumption mechanism ataupun perbelanjaan rakyat. Dia mengandungi 52% daripada GDP. Dan bila kita buat kajian secara kualitatif, apakah komponen daripada perbelanjaan rakyat itu? Adakah kuantiti ataupun kenaikan harga? Dan kita tahu punca pertumbuhan tersebut adalah daripada kenaikan harga. Bermakna pembelian rakyat itu lebih rendah daripada dahulu. Mana kualiti hidup rakyat tidak bertambah tinggi. Jadi dalam konteks itu, Datuk Ketua, cuba kita lihat masa depan. Adakah rakyat akan mencapai kesejahteraan ataupun kedudukan itu masih macam sekarang? Saya ambil contoh Korea Selatan, Datuk Ketua. Pada tahun 1980, pendapatan Perkapita Korea Selatan adalah 1,711 US dollar. Malaysia 1,770, mana lebih tinggi daripada Korea Selatan. Dalam tempoh 10 tahun pada tahun 1990, pendapatan Perkapita Korea Selatan 6,642 US dollars dan Malaysia 2,549 dalam tempoh 10 tahun. Bila saya dengar dalam bajet kita nak buat TN50 tahun 2050, apakah adakah itu bukti bahawa pada tahun 2020 kita takkan capai hasrat impian rakyat itu? Itu menjadi persoalan saya. Jadi Datuk Ketua, bila kita lihat masa depan, keyakinan kita kepada masa depan itu bergantung kepada kerajaan kita. Manakala kerajaan kita baik, pentadbiran baik, maka masa depan kita adalah masa depan yang cerah untuk rakyat kita. Dan baik itu bermaksud kerajaan yang punya dignity, integrity dan good governance. Jadi dalam soal ini, bukan saja good governance dalam konteks fiskal, ia mesti meliputi semua jentera kerajaan, termasuklah syarikat-syarikat kerajaan. Jadi perkara ini adalah perkara yang diketahui umum. Jadi saya nak bangkitkan beberapa perkara ini supaya kita dapat jawapan daripada kerajaan. Saya bukan lagi dalam kerajaan, saya duduk di luar. Jadi saya mahu tahu apakah yang akan
berlaku nanti. Kerana saya mahu tahu kerana ia akan menentukan masa depan saya dan juga masa depan seluruh rakyat negara kita. Yang pertama soalan saya adalah mengapa kita tubuhkan 1MDB? Itu satu. Dalam konteks itu, mengapa kita letak lebih kurang 4 bilion US dollars, lebih kurang 16 bilion ringgit dalam ABA PJS Limited yang bukan dimiliki oleh IPIC, sebuah syarikat dimiliki oleh dua anak raja yang didaftar di British Virgin Islands. Mengapa tindakan undang-undang tidak diambil ke atas pengurusan YMDB? Kerana masukkan duit di tempat yang tidak betul. Dan mengapa tidak ambil tindakan kepada dua anak raja ini? Kerana penyelewengan wang tersebut. Kemudian, apa jadi kepada unit pelaburan bernilai lebih kurang 1 bilion US dollars yang sepatutnya matang pada tahun lalu, tetapi tidak tahu kisahnya. Kemudian, apa jadi dengan binding term sheet dengan IPIC? Mengapa YMDB tidak memenuhi perjanjian tersebut? Sehingga kan IPIC membuat saman melalui arbitration sebanyak 6.5 bilion ringgit berjumlah 26 bilion 6.5 bilion US dollar bersamaan dengan 26 juta ringgit. Kalaulah kita kalah, maknanya bayangkan kalau kita tak kalah semua 6.5, katakanlah kalah 4 bilion pun. Dalam konteks ringgit Malaysia, 4 bilion. Apa jadi kepada penjualan bandar Malaysia? Kita jual 60% kepada syarikat daripada negara China yang mempunyai minoriti shareholding daripada dua syarikat daripada Malaysia. Saya kerja bank dulu, Datuk Ketua. Bila kita jual equity, tambah 60%, bayarannya mesti diambil sekarang. Mengapa kita biarkan bayaran itu dibayar pada tahun 2022? Ia meletakkan risiko kepada YMDB dalam konteks risiko kewangan, risiko perniagaan dan risiko pembayaran. Mana kita tahu 2022 pembayaran akan dibuat. Perkara yang kedua seterusnya saya ingin bertanya. Saya tak mahu sebut DOJ. Saya tak mahu sebut. Memang tak boleh sentuh pun. Ya, saya tak sentuh. Switzerland Monetary Authority akan mengambil legal proceeding. Begitu juga dengan British. Di Singapura, dua bank telah tutup. Apa akan jadi pada negara kita? Kemudian saya bangkit soal SRC. Mengapa kumpulan wang amanah pencen bagi pinjaman sebanyak 4 bilion ringgit dan drawdown-nya sekaligus? Biasanya kalau kita bagi pinjaman, drawdown ikut progress payment dengan izin. Ini sekaligus. Dan tujuannya SRC ini adalah untuk terlibat dalam bidang perlombongan. Tapi akhirnya perbelanjaan hanya lebih kurang 400 juta dalam perlombongan. Yang 1.6 bilion US dollars itu dalam bentuk pelaburan. Isunya mengapa Co-op tidak mengambil tindakan kerana wang itu tidak gunakan untuk spesifik untuk perlombongan. Dan wang itu sebahagiannya dalam BSI di Switzerland telah dibekukan oleh Switzerland Monetary Authority. Dan apakah tindakan Co-op untuk berbincang dengan Switzerland Monetary Authority? Perkara ketiga, mengapa kita masih lagi memberi tender secara tender terhad? Bagaimanakah impak kepada kewangan kerajaan di antara tender terbuka dan tender terhad?
dan kita telah buat jawatankuasa tender. Adakah tender yang diberi tanpa melalui jawatankuasa tender? Begitu juga Datuk Yang Ketua tentang PPP ataupun kerjasama awam swasta. Saya lihat banyak daripada perjanjian lalu ia menyebelahi kepada syarikat swasta. Tidakkah ini merupakan satu vendor driven? Saya harap dapat Datuk Yang Ketua semak Pen Borneo berapa harga sebenarnya? Bila di bawah kerjasama swasta awam, berapa harga dia? Mengapa kita hendak kerajaan kita berhadapan dengan situasi begitu? Jadi saya tanya soalan-soalan ini, sebenarnya banyak soalan lagi. Kita sambung masa lain lah. Yang ini cukup. Penjelasan. Penjelasan. Biar saya masa saya. Boleh penjelasan? Biar dulu, saya tengok masa. Nah. Datuk Yang Ketua, saya bukan bercakap tentang isu ni soal politik saja. Saya rasa saya ada hak dan rakyat ada hak untuk tahu. Pasal ia akan menjejaskan kalau terjadilah. Kita lihat ya. Perdana Menteri menyatakan bahawa persepsi menentukan survival kita. Ya. Katalah ya, saya tak sentuh DOJ. Katalah kes itu tidak menyebelahi kita. Macam mana persepsi dunia kepada kita? Katalah kes 4 bilion dengan Abah itu hilang. Tak, memang sekarang pun memang tak dapat katakan. Apa jadi kepada persepsi kepada negara kita? Apa jadi kalau 6.65 bilion yang IP saman itu kita kalah? Jadi perkara ni serius. Kita nak tahu. Kenapa kalau terjadi satu di situ, mungkin pilihan raya akan datang kata BM boleh menang. Tapi akan datang bila kes ini diangkat, saya percaya rating kita akan turun. Bila rating kita akan turun, dia jadi systemic effect pada ekonomi kita. Pertama, pelabur akan keluar. Ekonomi kita akan menguncup. Peluang pekerjaan akan berkurangan. Ini yang berlaku. Malah sekarang ni, Datuk Yang Ketua, ekonomi kita sebenarnya menguncup dari segi bidang bisnes dan juga peluang pekerjaan. Berapa banyak syarikat-syarikat yang tutup dan berapa banyak kaki tangan pekerja-pekerja yang kena buang dan berapa ramai orang-orang yang pergi untuk interview, datang interview 10,000, nak ambil hanya 200 jawatan. Ini realiti pada negara kita. Jadi isu di sini yang saya bangkitkan adalah tentang laporan Transparency International. Dari segi indeks persepsi rasuah, Corruption Perception Index. Bayangkan, Datuk Yang Ketua, pada tahun 2000, kita nombor 36 di dunia yang paling kurang rasuah. Nombor 36. Tahun 2015, 54. Saudi Arabia dulu di belakang kita, sekarang dia mendahului kita. Okey, kita boleh kata Singapura nombor 8 pasal dia negara kecil. Macam mana dengan negara besar? Perancis besar, Germany besar. Ia lebih tinggi kedudukannya daripada kedudukan kita. Jadi inilah perkara-perkara yang besar yang saya lihat bila berlaku kes air di Sabah. Ya. Kes air di Sabah, berapa ratus juta yang hilang. Adakah setakat itu ataupun banyak ketirisan yang berlaku? Saya tengok Tan Sri Yang Ketua dalam konteks katalah kita memimpin cara berteraskan dignity, integrity, and good governance. Setiap sen yang kita belanjakan itu, kita pulangkan kepada rakyat. Kalau kita buat daripada dahulu lagi, you just imagine, Datuk Yang Ketua, what is our position now? Yeah, you just imagine that. Ya, saya bawa imajinasi ini kerana saya dah telah kaji banyak negara. Saya nak ingatkan kepada Datuk Yang Ketua, ini datang daripada seorang wanita
Indonesia. Semasa forum peguam di Indonesia, antara kata-katanya kepada kerajaan bawah Presiden Jokowi, katanya, supaya sedar rakyat itu bukan penonton. Kalian itu digaji sama rakyat. Mana rakyat bayar gaji kepada pemerintah. Kalian itu harus melayani rakyat. Jangan diskusi aneh. Anda tidak mempunyai malu. Jangan rakyat menangis menunggu anda. Tuhan kasih kalian kesempatan memimpin. Lakukanlah dengan baik. Yang kau kelolakan itu adalah kehidupan rakyat. Lihat apa yang terjadi pada bangsa ini. Jadilah pengapit pada rakyat, pada bangsa dan pada negara. Itu yang dikatakan Tuan-Tuan. Jadi saya minta supaya kita keluar daripada kerangka lama. Let us look forward. Saya tengok dalam konteks negara kita. Bila ada orang buat tuduhan, kita mulalah cari orang-orang, attack orang. You should see yourself. Jangan kita tuding jari ke Tuan-Tuan. Tengok apa diri kita. Saya cakap ni diri saya sendiri. Bila saya berhenti daripada jadi Menteri Kewangan, saya berhenti sukarela. Saya bekerja sebagai timbalan menteri 4 tahun, 5 tahun. Sebagai menteri 7 tahun, 12 tahun. Saya KPI is among the best my ministers, always above 100%. Saya berhenti. But you see in the social media, 2 hari selepas saya berhenti, dia punya attacking pada saya for no reason. And I know who the ABC yang attack saya tu. Why play this game? Let us love the rakyat. Ya, kita bekerjalah untuk rakyat. Jadi for the future, untuk memastikan masa depan yang sempurna untuk rakyat. 12 minit lagi ya. Kita perlu sebuah kerajaan yang memiliki, saya kata tadi, dignity, integrity, mengamalkan good governance, keluar daripada amalan politik patronage. Keluar daripada amalan ini. Di mana saya kata setiap sen dibelanjakan untuk menjaga rakyat dan negara. Ya, saya kata kalau dari dulu lagi kita belanja untuk rakyat, Gini koefisien kita bukan 46.2. Patut jauh lebih rendah daripada itu. Jadi metodologi bajet kita mesti kita ubah. Tak mahu lagi cara kementerian bawa peruntukan, pergi berbincang. And some of the requirement tu is no longer relevant, kata ini betul. Why don't we do research and development like what South Korea did? Ya, dalam tempoh waktu pendek, they turn. Where is South Korea now? Pendapatan Perkapita dia dah 27 bilion. 27 ribu US dollars. Kita masih lingkungan 10 ribu. Padahal kita lebih tinggi lagi daripada dia dulu. Saya kata tadi 1980 kita punya pendapatan Perkapita lebih tinggi. Dari segi teknikal punya sumber manusia kita lebih ramai. In 13 years, tahun 1993, bila kita banner KLCC, the second tower built by the Korean. Because mereka tengok secara objektif. Dia buat research. Research nak bawa negara tu pergi ke mana. So that is what we should be doing, Datuk and Dipu. Jadi kita lihat dalam konteks negara kita, semua ministry, semua kementerian ini mesti lihat dari segi kekuatan kelemahan mereka. And everybody playing a role. Bukan setakat kementerian A, kementerian B. Bila kita lihat dari konteks ekonomi, semua kementerian. Kita lihat dalam Korea Selatan, it's not about they producing Samsung kereta. Saya pergi ke New York, mesyuarat Majlis Keselamatan bulan Disember lalu.
dalam hotel di New York, Samsung punya TV. Komputer Korea, kereta Korea. How did they achieve that? Because the whole ecosystem, dia tengok this is holistic. Education, they are the best in the world. Reading second, mathematics number 3, science number 5. And why they became like that? Because ketahanan rakyat tu. Student pergi sekolah daripada pukul 9 sampai pukul 5 government school, from 5 to 10 o'clock private school. Sampai polis kena pergi ke sekolah-sekolah pada pukul 10 lebih, pastikan mereka balik, because the love for education coming from the heart. That's how they build the people. Macam kita bising lah, kita bagi tahu Malaysia University among the 1% best in the world, but 200,000 unemployed graduates. Macam mana you nak match that among the top 1%, but actually so many yang unemployed graduate? Macam mana you nak synchronize that? Is it because ekonomi kita pertumbuhannya lebih rendah daripada pertumbuhan rakyat dan mereka yang keluar dari universiti ataupun sekolah menengah? Ataupun ekonomi kita rendah? So we must look at the overall punya kedudukan. Jadi Datuk Yang Ketua, saya minta jawapan-jawapan itu. Saya tidak lagi dalam kabinet, saya nak tahu. And for the future, please, saya minta don't live in tunnel vision anymore. Yeah, don't live in tunnel vision. Betul. Jadi ada time lagi minta. Ya, dalam daripada tambuhan anda sebut, move forward. Saya setuju. Kita mahu masa depan. Dan untuk tujuan itu, adakah yang berhormat bersetuju bahawa kita sekarang dikenali sebagai global kleptokrasi? Kita perlu rasa malu, rasa marah. Oleh kerana inilah kita baik untuk masa depan kita. Bahawa kita perlu mengenangi isu ini. Kalau tak pernah adalah usul mungkin parlimen ini untuk purge dan cleanse nama yang buruk itu. Dan kalau benar bahawa kita mahu tahu kenapa kita menjadi global kleptokrasi, kenapa ahli-ahli parlimen selain daripada yang berhormat Tabun, nampaknya jadi kaki sistem kleptokrasi, tak peduli isu ini, dan supaya kita bersihkan sistem kita. Kita move forward. Kita tak mahu menjadi global kleptokrasi satu number selepas yang berhormat meninggalkan kabinet. Kita menjadi global kleptokrasi. Kita perlu memandangkan perkara ini dengan serius. Adakah setuju? Ya, terima kasih Yang Berhormat Tambun. Terima kasih Datuk Speaker. Saya nak mendapat pandangan Yang Berhormat Tambun. Tadi disebut seperti mana yang disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, bahawa ekonomi sesebuah negara bergantung kepada persepsi. Sekarang ini persepsi buruk terhadap negara kita kononnya adalah hasil daripada usaha-usaha pembangkang. Saya rasa yakin bahawa Yang Berhormat Tambun akan bersetuju dengan saya bahawa DOJ bukan sebahagian daripada pembangkang. Peguam negara Switzerland bukan sebahagian daripada pembangkang. Lalu sekarang ni, kalau kita nak atasi masalah persepsi ini, tidakkah menjadi kewajipan bagi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menjawab semua isu-isu ini? Dan sekiranya dia tak menjawab, tidakkah ianya menjadi tanggungjawab dan kewajipan bagi semua ahli parlimen dalam Dewan ini untuk mengambil tindakan yang sewajarnya untuk membersihkan nama negara kita?
Apa pandangan Yang Berhormat? Tamun, bersekali. Terima kasih, Datuk Speaker. Saya mengikuti penghujahan tamu dengan khusyuk dan tawaduk berkenaan dengan pendapatan berkapital yang begitu jauh ketinggalan dibandingkan dengan Korea. Dan kekhawatiran saya pada hari ini atas sifatnya syarikat-syarikat telah menamatkan perkhidmatan yang dipanggil gergasi seperti Perwaja, Mega Steel, termasuk transportasi. Dan melihat daripada fenomena ini, daripada perkembangan 2017, kedudukan ekonomi negara ini akan menjurus kepada pengecupan daripada pendapatan hasil daripada pekerjaan dan juga sumber yang patutnya tidak boleh berlaku. Apakah Tambun bersetuju dengan saya bahawa sekiranya kalau apa yang dimaksud oleh Tambun itu tidak dapat ditanangi dengan begitu berhemat pada tahun 2017, negara berada dalam keadaan yang cukup kritikal. Yang waktu ini hampir 70,000 yang telah pun ditamatkan pekerjaan, mahasiswa yang tak bekerja ratusan ribu. Apakah ini akan membuahkan hasil yang menakutkan kita? Apa pandangan Tambun? Terima kasih. Tuan-tuan, saya ada 3 minit. Pertama yang soalan daripada yang pertama dan kedua tadi. Saya ingat itu biarlah kerajaan yang jawab. Tapi saya bangkit di sini. Berkaitan perkara ini. Mari kita lihat secara serius. Bila orang bangkitkan, jangan tujuh jalan. You study yourself first. When there's something wrong with yourself, put things right. Itu je. That's the best way. Rather than itu. Pasal saya sendiri kena, Datuk ni betul. Orang lain tak kena tau. Saya sendiri kena. Macam-macam tuduhan dibuat pada saya. Padahal saya bukan ada buat kenyataan apa-apa. Why play that game? Don't lah. Because yang saya bangkit cerita tentang YMDB tadi, cerita SIC, it's a serious matter. Kita must settle it. If you need some people's help, jangan kita main ambil ringan, tuduh apa. DOJ ni adalah, DOJ that is under AMLA. In 1 year, 18 cases yang kita bagi hukum bawah AMLA di negara kita. Kita tak ada, orang lain tak ada kata kita terlibat dengan negara lain, tak ada. But why you play that game? Nothing to do with it. It's AMLA. Duit yang dibawa masuk ke Amerika. Itu je. Saya pergi ke United Nations, Datuk Yang Ketua, bincang pasal AMLA. It's a convention bawah United Nations. Saya sendiri bincang di sana. Dan saya sokong, because under that convention yang kita buat under AMLA tu, we didn't know. Ada satu telaga minyak di Timur Tengah. Every year dia bagi $500 million kepada ISIS. Itu yang kita nak, strengthen the AMLA. Involving all nations. Ini bukan soal main. Soal ekonomi tadi, ya, ekonomi. What we need to do is do a research. Saya masih saya di kewangan kedua, daripada awal saya kata, do research. But people never listen. Ada 3 countries in this modern time ni yang daripada middle income jadi high income. 3 countries, one of which is South Korea. Yang 2 saya tak nak sebut lah. Macam mana dia jadi? Because of research. Bila dia buat research, they know where to go. Jangan kita nak beli. Kita, Datuk Yang Ketua, kalau kita lihat kita punya budgetnya, kita bagi almost everybody. Sampai it became very thin. Kalau kita kata creative industry itu important, give it to creative industry. Kalau kita rasa rumah, we want cheaper houses, buat IBS. Bagi insentif kepada IBS so that they can build cheaper houses. Dengan izin. Ya? Kita macam itu. Dunia dah macam itu. In China, sistem IBS, dia ban hotel 32 tingkat 2 minggu siap. In Philippines, how many houses, terrace houses, buat IBS, berapa itu siap. Kalau itu je formula untuk kita kurang harga rumah, do it. Fokus betul. Yang kita bagi sini sikit, sini-sini, in the end, it becomes nothing. Ya? Jadi saya terima kasih Datuk Yang Ketua. Terima kasih. Tambun. Okay.